Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah walhamdulillah Salatu wassalamu ala rasulillah Waba' Mengadap Duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Ibnu Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail Raja Muda Perlis Merangkap tuanku yang dipertua Maibs. Ngadap duli yang teramat mulia, Raja Puan Muda Perlis, tuanku Hajah Lailatul Syahrin Akashah Khalil, Raja Puan Muda Perlis, Dif-dif kehormat, yang berhormat, yang berhormat, Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, pada malam yang penuh keberkatan dan bermakna pada hari ini. Ampun Tuan-ku, patik mohon limpah perkenan untuk patik meneruskan forum pada malam ini. Ampun Tuan-ku. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur pertamanya kepada Allah kerana dengan izin dan pertolongan daripada Allah pada malam ini seperti mana yang kita rancang dan kita atur satu forum khas sempena dengan Hari Wartawan Negara Peringkat Negeri Perlis atau singkatannya Hawana Hari Wartawan Nasional Tuan-tuan pada malam ini saya tidak akan keseorangan saya hanya bertugas diberikan amanah sebagai moderator yang akan mengendalikan uh, atur cara forum uh, pada malam ini. Saya juga sering diingatkan dan mengingatkan diri saya bahawa moderator tidak boleh lebih daripada panel. Jadi insya-Allah kita sama-sama berdoa perkara itu tidak berlaku. Okey, uh, di sebelah kanan saya Uh, tidak perlu untuk diperkenalkan uh, Penduduk bumi mengenalinya Penduduk langit saya tidak pasti uh, Di kanan saya yang berbahagia uh, Sahibul Fadilah Dr. Muhammad Rozaimi Ramli Rektor Kolej Universiti Islam Perlis KUIPS. Di sebelah beliau juga tidak perlu dikenali lagi tidak perlu untuk diperkenalkan lagi sangat terkenal uh, dalam sejarah juga ada nama yang seakan-akan nama beliau Aha, kan gandengan pada malam ini bersama dengan Dr Zaimi ialah Ustaz Ahmad Al-Qarni bin Idrus daripada Jabatan Mufti Negeri Perlis. Jadi tuan-tuan itu panelis yang akan Uh, bercakap tentang tajuk apa? Uh, mesti ada tajuk. Ada moderator, ada panel, uh, ada tajuk yang kita akan bincangkan. Oleh kerana uh, forum ini sempena dengan Hari wartawan negara, peringkat negeri perlis, tentulah tajuknya juga berkaitan dengan kewartawanan dunia wartawan. Tidak lain dan tidak bukan seperti yang telah diwar-warkan. Tajuk forum kita pada malam ini ialah Amanah dalam menyampaikan berita. Sebelum saya nak mengutarakan soalan yang pertama kepada panel yang pertama, saya suka untuk mengingatkan tuan-tuan bahawa Uh, kita sekarang ini berada di dalam majlis ilmu jadi minta para hadirin untuk menjaga adab dan etika berada di dalam majlis ilmu uh, supaya boleh uh, menutup atau mendiamkan uh, telefon kita dapat memberi fokus kepada isi perbincangan dan kita harap uh, supaya forum ini berjalan dengan lancar dan tidak ada uh, mini forum Aha yang kedua atau ketiga dan kita juga berharap forum ini dapat berjalan dengan harmoni sehinggalah ke akhir uh, pusingan nanti. Tuan-tuan, tajuknya ialah amanah menyampaikan berita. Sedikit intro daripada saya sebagai moderator. Wartawan ialah manusia yang begitu penting dalam kehidupan masyarakat. Siapa wartawan? Wartawan ialah orang yang bertanggungjawab menulis berita atau rencana untuk surat kabar atau majalah. Jadi wartawan ini ialah sumber maklumat. Wartawan ini ialah penyampai maklumat. Sebab itu mereka adalah kelompok yang sangat penting. Sebab itu kita sangat terhutang budi dan sangat memerlukan wartawan. Kerana banyak maklumat yang kita perolehi sama ada berkaitan dengan politik, agama, kesihatan dan sebagainya datang daripada wartawan. Sebagai orang yang membawa berita tentu ada etikanya, adabnya yang digariskan oleh Islam. Malangnya hari ini ramai wartawan yang tidak bertauliah. Ha, dalam istilah lama dia panggil mami jarum. Banyak cerita, kan? Banyak berita. Jadi, marilah sama-sama kita belajar sedikit pada malam ini bagaimana etika wartawan yang diajarkan oleh Islam. Jadi, untuk soalan yang pertama yang saya akan mulakan dengan Al-Fadhil Ustaz Qarni hasil daripada perbincangan ringkas. Kami telah bersepakat untuk bagi ruang kepada Ustaz Qarni dulu kerana beliau lebih muda. Jadi, kita dahulukan orang yang lebih muda, okey? Ha, okey. Yang kedua pun dia taklah tua sangat kan tapi lebih berusia kan okey jadi untuk soalan kepada Ustaz Qarni jelas kepada kita agama ajar orang yang membawa berita ada tanggungjawab orang yang menerima berita juga ada etikanya mungkin Ustaz Qarni boleh bagi dalam pusingan yang pertama secara ringkas apa adab dan etika semak dengar teliti kepada orang yang menulis berita, membawa berita dan sekepada kita sebagai orang yang menerima berita. Untuk pusingan yang pertama ini, saya dengan penuh ta'zimnya mempersilakan al-fadil Ustaz Qarni untuk memberikan buah pandangan beliau. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap duli yang maha mulia Tuanku Raja Muda Said Faizuddin Putra Ibni Tuanku Said Saizud Said, uh, Said Sirajuddin Jamalul Lai. Seterusnya Tuanku Raja Puan Muda. Uh, Tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin yang ada pada malam ni. Berbalik kepada soalan yang telah diajukan oleh Al-Fadil, tuan moderator iaitu Ustaz uh, Rizal ataupun Ustaz Mak Melaya lebih terkenal. Okay. Saya duk ingat malam ni prof yang dulu. Jadi saya macam tak prepare serius sangatlah. Okey. Jadi kalau kena pusingan pertama ni dia kena bagi sikit touch supaya kita nampak apa yang nak kita cakap pada malam ni. Okay. Jadi berbalik pada soalan tadi. Iaitu apakah etika Apakah perkara yang perlu ada bila mana kita nak menyebarkan berita tak kira lah yang nak menyebarkan berita tu wartawan ke walaupun pada malam ni kita punya fokusnya ataupun kita punya sempena forum inilah bersempena dengan kewartawanan wartawan itulah okay. tapi secara umumnya manusia ni dia ada mulut dia ada lidah dia boleh bercakap. Dia ada tabiat suka menyampaikan. Tak kira lah orang tu introvert ke. Kalau zaman sekarang ni kalau dia tak bercakap pun dia tulis. Dia tulis di, di laman sosial dia. Okay. Jadi bila mana kita bercakap tentang etika. Saya teringat satu kata-kata ataupun satu kaedah yang disebutkan oleh para ulama. Yang mana kaedah ni telah disebutkan oleh satu orang tokoh yang besar. Iaitu Yahya Ibn Ma'in. Dia pernah sebut dan kata-kata ini dinukilkan oleh ramai para ulama. Antaranya disebut dalam Siar Alam An-Nubala oleh Ali Imam Az-Zahabi. Al Disebutkan dalam uh, Tarikh Baghdad oleh Khatib Al-Baghdadi. Iaitu satu perkataan yang terkenal dinisbahkan kepada Yahya Ibn Ma'in. Iaitu dia pernah sebut, dia kata, Iza katabta faqammish wa iza haddasta fafattish. Apa maksud dia? Maksud dia bila mana kita nak tulis sesuatu, nak dapatkan maklumat ni, kita ambil semua sekali. Kita ambil semua sumber yang kita dengar. Semua sekali. Tapi bila mana nak sampaikan, bila mana kita nak beritahu pada orang, maklumat tu kita kena saring dulu. Ataupun, Kaedah yang lebih mudah, Kamish summa fatish. Orang yang belajar dia tahulah. Okay. Jadi ini kaedah yang mudah dan ringkas. Dan di situ ada etika yang besar. Iaitu bila mana kita dengar satu isu, satu perkara, kita nak dengar daripada semua. Kita tak ambil daripada sebelah pihak. Kita tak ambil hanya ura-ura, hanya sebaran-sebaran ringkas. Tapi kita perlukan satu kaedah yang lebih terperinci dan teliti, iaitu satu berita tu kita kena dapatkan daripada semua pihak. Contoh, kalau ada apa-apa isu pertelagahan, jangan ambil sebelah saja. Tapi ambil dua-dua belah. Ambil itu dengan perasaan dan jiwa yang tidak ada sikap nak menyebelahi satu pihak ni dan nak mengurangkan satu pihak ni. Walaupun kaedah tu ialah kaedah dalam periwayatan hadis hakikatnya. Okay. Tapi kita boleh amalkan, praktikkan dalam kehidupan kita. Macam kita sebut tadilah, dia bukan hanya terhad kepada orang yang terlibat dalam kewartawanan sahaja sebab kadang-kadang sebahagian orang dia minat cerita yang bersifat sensasi sahaja cerita yang panas dan akhirnya menjadikan masyarakat tu dia suka kejar isu semasa sahaja sebenarnya bila mana kita dengar sesuatu nak ambil sesuatu ni hidup ni kita nak cari manfaat kita nak dapatkan manfaat jadi manfaat ni ada benda yang orang rasa benda tu mesti benda-benda yang panas je manfaat ni. Benda-benda yang biasa-biasa ni dia tak nampak sebagai manfaat. Okay. Sedangkan itu ialah ilmu, sedangkan itu ialah bahagian pada pengetahuan yang perlu diberi perhatian. Cuma saya nak katanya ialah tabiat manusia zaman sekarang. Dia suka pada benda-benda yang panas, benda-benda yang bersifat istilah kita dipanggil viral yang ditularkan. Okey. Jadi bagi satu orang yang dengar berita dia kena ada satu sikap dia dapatkan sumber yang betul sumber yang sebanyak mungkin supaya apa supaya dia boleh buat perbandingan sebab tu kalau kita tengok dalam al-Quran Allah Taala sebut dalam surah al-hujurat tentang perlu adanya bab yang disebut sebagai tabayyun fatabayyanu sebahagian riwayat baca fatasabbatu Riwayat yang sama ataupun makna yang sama walaupun riwayat yang berbeza. Okay. Jadi di situ kita boleh tengok betapa Islam dia jaga etika. Tuan-tuan baca surah Hujurat ni, surah tu tak panjang. Tapi surah tu dia menceritakan tentang etika hidup bermasyarakat. Sebab manusia bila mana dia menyampaikan sesuatu, dia boleh beri kesan kepada orang yang terima berita tu. Saya nak sebut sini apa dia. Yang pertama kita dengar dah tadi. Yahya Ibn Ma'in sebut Khamish thumma fatish. Himpun dulu semua kemudian saring. Okay. Itu etika yang pertama. Yang kedua, bila mana kita dapat satu berita, cara kita sampaikan berita tu. Cara kita menyampaikan berita. Ada orang, berita tu biasa-biasa. Tapi tone, bunyi, waktu nak sampaikan berita tu tinggi. Jadi nampak macam benda tu tegang. Sedangkan benda tu biasa saja. Sedangkan benda tu taklah teruk sangat. Taklah orang kata apa perlu diperbesarkan sangat. Okay. Jadi ini juga antara benda yang kita kena lihat. Bila mana kita bercakap tentang etika menyampaikan berita, pertama kena sahihkan, kena sahkan sumber itu. Kemudian nak sampaikan tu kena saringkan. Kemudian yang ketiga bila mana berita tu kita dah rasa betul, Saringan-saringan yang dah kita buat tu kita rasa macam dah selamat. Boleh sebar pada orang. Waktu kita sampaikan tu. Nada. Tone yang kita sampaikan tu. Kadang-kadang kalau nada dia tinggi sangat. Orang nampak benda tu tegang. Ataupun bahasa yang digunakan tu terlampau tajam. Orang nampak benda tu bersifat tegang. Orang dengar boleh bertegang urat. Orang, orang boleh salah faham. Sebab kita tak tahu. Sebahagian orang dia dengar satu berita. Macam mana dia faham berita tu. Sebab tu kaedah yang kita selalu dengar Lazimul qawl laisa bil qawl Bila mana satu orang tu dia sebut satu benda Apa yang kita faham daripada apa yang dia sebut Belum tentu apa yang orang yang bawa tu maksudkan Maksudnya bukan orang yang bawa berita tu Dia ekspresi dalam diri kita Waktu kita dengar berita tu Ialah ekspresi yang sama dengan dia yang sedang bercakap Ini juga antara benda yang penting dalam bab penyebaran berita ni. Dan kalau kita tengok pada zaman sekarang ni, bab penyebaran berita ni dia mudah, dia laju. Orang zaman sekarang dia tak beli dah surat khabar macam dulu. Orang nak dapatkan berita, orang buka Facebook. Orang buka Twitter. Cepat berita tu sampai. Hanya sepatah dua, bila mana berita tu sampai, maka orang boleh buat macam-macam konklusi terhadap berita tu. Dan orang boleh buat bermacam-macam interpretasi terhadap berita tu. Cuma nak katanya, semakin moden zaman, semakin cepat penyebaran berita tu, semakin perlu berhati-hati satu orang tu dia sampaikan berita. Dia tak boleh ambil sekadar surface permukaan saja, tapi dia kena tengok daripada banyak sudut dan banyak aspek. Sebab orang yang baca berita tak semestinya faham seperti mana si yang bawa berita tu bawa. Dan ada berita-berita yang perlu kita lihat sensitiviti dia. Cuma nanti kita akan sebut pada pusingan yang akan datang. Cuma saya nak katanya ialah dalam bab penyampaian berita ni, kita boleh tengok bagaimana Islam dia ada satu sekuen, dia ada satu turutan untuk sampaikan berita. Dia bukan hanya dengar, sampaikan. Dengar, terus sampaikan. Bahkan Nabi pernah beri ancaman dalam hadis riwayat Imam Muslim. Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'. Cukuplah satu orang tu diletakkan sebagai pendusta, label dia bila mana dia suka menyampaikan apa yang dia dengar, semua benda. Tanpa dia tengok, perlu ke apa yang dia sampaikan tu? Tepat ke waktu yang dia sampaikan benda tu? Ada manfaat ke? Apa yang akan berlaku implikasi daripada berita tu sendiri? Jadi dalam Islam ni dia ada bab-bab etika seperti ini sebab apa? Sebab manusia dia hidup bermasyarakat. Bila mana hidup bermasyarakat ni, Manusia ni dia ada emosi, dia ada perasaan. Itu antara benda ataupun bab yang perlu dijaga bila mana kita menyampaikan sesuatu berita. Yang penting kita tahu bahawasanya berita tu sahih. Betul. Yang kedua berita tu disampaikan dengan konteks yang betul. Kadang-kadang penyampai berita tu dia kurang tepat. Saya beri contoh kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Saya di Jabatan Mufti. Antara orang kata apa kita punya kerja jawatan mufti ni ialah kita tulis teks khutbah. Kita tulis teks khutbah ni bagi tajuk tiap-tiap pegawai ni ada tajuk-tajuk dia kena buat. Okay. Ada minggu orang ni kena buat, ada minggu orang ni kena buat. Waktu kita tulis teks khutbah tu, kita cuba membayangkan si pembaca khutbah ataupun khatib tu dia boleh baca dengan tone yang kita nak. Tapi rupa-rupanya bila mana dapat teks tu edarkan Ton yang disampaikan tu tak kena. Nada dia tu. Menyebabkan apa yang dihasratkan tak dapat. Sebab tu orang akan tengok khutbah Jumaat menjadi medan paling selesa untuk tidur. Tuan-tuan perasan? -tuan Benda tu. Dekat rumah, bagi bantal, bagi apa, pasang ekon. Tuan-tuan tengok, masjid ni tak ada ekon. Tapi ada tak cerita orang tidur waktu khutbah Jumaat? Ada, tak payah tipu lah. Walaupun panas. Sebab apa? Nada tu dia tak sampai. Kadang-kadang kita bagi nada lembut yang baca tu nada tinggi macam nak perang akhirnya khutbah itu disalah faham jadi ini benda yang perlu kita perhatikan jadi saya ulang sekali lagi sebagai penamat kepada pusingan pertama ni bila mana kita nak sampaikan berita kita dengar semua sekali dulu kita qamish semua sekali kita dengar walaupun benda tu letih dan menyusahkan dan memang itulah cara supaya Orang kata apa keharmonian orang yang mendengar berita tu terjaga. Lepas pada tu kena saring berita tu. Tak boleh sampaikan semua. Dan kena tengok sensitiviti masyarakat. Sebab perkara ni pun diberikan perhatian oleh para ulama. Dan kemudian bila mana kita sampaikan, kita sampaikan dengan konteks. Maknanya dengan nada yang betul. Supaya berita itu sampai dengan maksud, dengan hasrat yang sebenarnya. Jadi tak kira lah wartawan ke, kita orang biasa ke, sembang-sembang kedai kopi ke, sembang dengan kawan-kawan pejabat ke, bila mana dengar berita, ingat, mau kena sampaikan dengan dengan betul. Supaya tak terjadi salah faham. Sebab bila mana terjadi salah faham, panjang cerita dia. Dan dia boleh membuka banyak bak keburukan yang lain. Mungkin boleh timbul hasad. Mungkin boleh timbul tak puas hati bahkan lebih teruk boleh pergi kepada pergaduhan perbalahan dan itulah yang syaitan mahukan sebab syaitan dia nak timbulkan di kalangan anak adam ni permusuhan dan juga perbalahan hanya kerana penyampaian berita jadi sebab kita ni manusia manusia ni pula dia boleh bercakap jadi bab ni Tuhan sebut clearly bukan satu dua tempat dalam al-Quran dalam hadis Nabi pun banyak Nabi sebut tentang bab menjaga etika dalam menyampaikan sesuatu. Apatah lagi bila mana benda tu berkait dengan sumber agama. Supaya sumber agama tu terjaga ketulinan dia. Tak tercemar ketulinan agama tu. Jadi sebagai pusingan pertama ni, saya pun tak nak panjang-panjang sangat. Jadi saya nak sebut dan saya nak tegaskan bahawasanya, kita pegang apa yang disebutkan oleh Yahya Ibn Ma'in. Qamish Thumma Fatish. Ni yang dok belajar-belajar kat depan yang muda-muda ni, boleh ambil kaedah ni simpan dulu semua maklumat saring baru sampaikan tu pun kalau ada kepentingan untuk sampaikan kalau tak ada kepentingan hold dulu mungkin tidak tepat waktu itu disampaikan berita itu sampai satu masa nanti baru dia tepat kecuali menyembunyikan ketulenan agama yang tu cerita lain ha, nanti kita akan sambung pada pusingan akan datang Ini sekadar mukaddimah aja dulu saya serahkan kepada al-fadil tuan moderator untuk pusingan seterusnya wallahu alam <coughs> alhamdulillah selesai panel yang pertama sedikit uh, informasi kita ada dua pusingan pusingan yang pertama saya akan ajukan soalan kemudian diikuti dengan pusingan kedua saya juga akan ajukan soalan di saya ni malam ni juga bertindak sebagai wartawan lah. ha yang mengajukan soalan dan kita akan tutup dengan kesimpulan daripada kedua-dua panel habislah kita bersurai tidak ada sesi bidasan ha, dan juga tidak ada sesi interrogation okey saya nak kena tegas kawal tak untuk dua-dua ni mungkin nak minta satgi saya bagi tahu kan lah. Kita rakyat Perlis sangat uh, berbesar hati kerana pada malam ini bersama-sama kita duli yang teramat mulia duduk uh, daripada awal. Ini kelebihan rakyat Perlis. Saya sebagai rakyat Perlis sangat berbangga kerana banyak majlis duli yang teramat mulia terutama majlis ilmu baginda akan duduk mendengar daripada awal. Ini suatu rahmat dan kebaikan yang Allah anugerahkan kepada kita rakyat Perlis. Sebab itu Perlis terkenal dengan negeri ilmu. Alhamdulillah. Daripada kepimpinan tertinggi, duli-duli yang maha mulia, duli-duli yang teramat mulia, hinggalah kepada pimpinan yang bawah cintakan ilmu. Menjunjung kasih tuanku. Jadi untuk soalan yang kedua. Tapi sebelum saya nak tanya tu, saya sangat tertarik dengan Ustaz Korni sebut tadi. Dia kata kena kumpul tapi baru sebar. Antara institusi yang paling dahsyat dianaya, dizalimi dari sudut berita ni tidak ada institusi yang paling teruk kena selain daripada majlis agama khususnya Baitul Mal pusat zakat Berita yang tersebar Ada orang mati tak makan Ada macam-macam berita Semua nampak begitu teruklah lah Baitul Mal ni Pusat zakat ni majlis agama Ini berita yang dahsyat Sampai daripada KL telefon Betul ke perlis ni Ada orang tak makan berhari-hari ni kan? Betul tak tuan-tuan Lepas tu cerita pula Gereja boleh makan Kuil boleh makan Di perlis ni saya tak tahu berapa gereja yang ada kan. Tapi itu berita. Betul lah. Itu berita. Orang percaya yang mana? Orang percaya yang sensasi macam yang sebut Ustaz Karni tadi. Lepas tu orang akan timbulkan pergi mana duit zakat dan sebagainya. Ini satu bentuk penganayaan, kezaliman. Lepas tu bila pusat zakat jawab, pusat zakat bentang kan, dah yang berita palsu tadi dah berapa ribu orang share. Yang betul Orang tengok tak share. Pasal tak ada nilai yang panas. Pasal itu tuan-tuan hati-hati. Dan saya nak sebut untuk majlis agama sebagai penganjur bersama. Tuan-tuan rakyat Perlis ke rakyat mana yang duduk di Perlis. Tuan-tuan pergi cari orang susah. Ini satu cabaran. Kalau tuan-tuan jumpa, tuan-tuan bawa mari. Pergi, pergi cari satu rumah atau mana-mana tempat yang ada orang susah yang tak dapat bantuan daripada Baitul Man. Kalau tuan-tuan jumpa, tuan-tuan bawa mari. Tak ada. Tapi berita yang keluar, sebaliknya. Mudah-mudahan tuan-tuan kita sama-sama dapat amal apa yang disebut oleh Ustaz Qarni yang beliau nukilkan daripada Yahya Ibn Umayy. Ada sambungan lah untuk Dr. Zaimi ni. Beliau ada tulis buku. Jangan kata apa orang tak, tak kata. Dan beliau ni antara banyak jugalah. Apa yang beliau tak kata, dikatakan beliau kata. Dan berita ni selalu macam tu lah. Ahli-ahli politik pun kadang-kadang penin pasal itu. Dia tak kata, mereka kata dia kata. Dia tak lompat lagi, mereka kata dia dah lompat. Dia nak lompat minggu depan. Tuan-tuan faham tak? Ini cerita saja, berita. Ya betul tak betul saya tak tahu. Kan? Kadang-kadang tokoh-tokoh tu tak kata macam tu pun. Ah, ha, mufti perlih pun antara benda macam tu. Mufti perlih kata tak haram makan pencin. Oh, dia berita. Kan? Oh, yang tersebar tu. Jenuh mufti boleh jawab balik. Kononnya mufti boleh kata macam tu kan. Ha. Banyak ada berita yang kawan tu tak kata macam tu. Dikatakan dia kata. Dan benda-benda yang dia tak buat, dikatakan dia buat. Ini berkait dengan berita. Mungkin Dr. Ruzaimi sebagai panel yang kedua merangkap mangsa. Boleh berkongsi kepada kita tentang apa yang penting lah kan. Dipersilakan. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين menghadap duli yang teramat mulia raja muda perlis raja puan muda perlis kepada moderator terima kasih banyak atas peluang ini sahabat saya ustaz qarni selaku panel pertama hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah kita dapat bersama pada malam ini untuk kita bincangkan bersempena dengan hari wartawan jadi kita nak bincang tentang etika kewartawanan dan benda yang biasalah berlaku di media sosial ini ataupun dengan orang kata apa penyebaran berita yang mudah kita berhadapan dengan situasi kita tak kata tapi orang kata kita kata ataupun dalam bahasa mudahnya taqwilun nas bima lam yaqulu mengatakan manusia mengatakan tetapi dia tak kata pun di dalam kaedah syarak disebut la yunsabu ila sakitin qaul tidak boleh disandarkan kepada orang yang diam itu sebarang kata-kata dia diam kita tak boleh kata dia kata bahkan kalau kita kata dia kata dalam keadaan dia diam ataupun dia tak berkata sedemikian kita telah termasuk dalam satu dosa yang besar iaitu dosa buhtan dosa iftira dosa mendustakan orang bila sesiapa yang terlibat dengan dosa mengatakan sesuatu yang orang tak kata, kita terlibat dengan dua kesalahan, paling kurang dua kesalahan. Kesalahan yang pertama, kesalahan kita pada orang yang kita sandarkan kepada dia kata-kata. Kesalahan tu dah dah berlaku dah. Contoh. Saya pernah kena. Orang tanya saya tentang satu soalan. Benda ni jadi teruklah pada saya. Iaitu orang tanya saya satu soalan. Soalan dia mudah saja. Bila kita kata Allah di langit ataupun Allah di atas arasnya, orang mengatakan kita telah mengatakan Allah bertempat. Saya jawab, saya kata mengatakan Allah di atas langit tidak melazimkan kita mengatakan Allah itu bertempat. Kerana Allah Taala itu pun kita tak pernah tengok. Allah itu ghaib. Kita hanya beriman seperti mana yang disebutkan oleh Quran dan seperti mana yang disebutkan oleh hadis. Sama seperti mana kita percaya Allah Azza wa Jalla itu Maha Hidup tetapi tak sama dengan makhluk yang hidup. Jadi saya sebutlah saya nak hurai. Saya kata kita mengatakan Benda yang hidup itu berjisim. Benda yang hidup tu berjisim. Semua benda hidup berjisim. Tapi kita kata Allah tak sama dengan makhluk. Allah Maha hidup tapi Allah tak berjisim. Boleh pula. Maksud saya nak kata, seperti mana kita boleh kata Allah itu Maha hidup tapi tidak berjisim, maka seperti itulah kita kena percaya Allah di atas langit tetapi tidak bertempat. Tapi golongan ni dia hentam saya dengan mengatakan Rozaimi kata Allah berjisim. Saya pening. Kok mana saya kata? Saya tak pernah kata. Kan? Jenuh kita nak defend diri dengan benda yang kita tak pernah kata. Jadi orang yang memulakan fitnah ini dia bertanggungjawab di hadapan Allah Taala nanti dia kena jawab. Kenapa kamu kata pada Rozaimi benda yang dia tak kata? Pertama, dia bertanggungjawab dengan saya. Orang yang mula-mula menyebarkan benda ni bertanggungjawab pada saya lah. Ha, nanti kita selesaikan lah kan? di hadapan Allah Taala nanti kesalahan yang kedua ialah apabila sebaran dia tu menyebabkan orang lain percaya dan orang lain mula fitnah saya. Orang yang mula-mula tu kena bertanggungjawab. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis man sanna sunnatan sayyiatan falahu wizruha fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah ila akhiril hadis sesiapa yang memulakan jalan yang buruk sesiapa yang tunjukkan satu jalan yang buruk dalam agama ni maka dia akan menerima dosa atas amalan dia dan dia juga akan menanggung dosa orang yang mengikuti dia. Jadi bahaya, takwil ni bahaya. Dan dia juga termasuk dalam syahadatul zur. Memberikan penyaksian yang palsu. Kita seolah-olah memberi satu penyaksian yang palsu. Sebab tu Syekh Muhammad Al-Arifi, siapa duk follow kuliah saya semalam online. Kita dah hurai masalah ni masalah di akhir zaman ni akan munculnya syahadatu zur wa kitman syahadatil haq terzahirnya penyaksian yang bohong terzahirnya penyaksian yang dusta begitu banyak dan orang-orang yang tahu hakikat sembunyikan kebenaran nak cakap pun takut ni yang akan berlaku di akhir zaman akan muncul banyak benda-benda ni seperti mana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Muhammad Al-Arifi ketika menghuraikan hadis ini dia bawakan satu hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat Ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir Ingin tak aku khabarkan kepada kamu tentang dosa yang paling besar dalam senarai dosa-dosa besar. Dosa ni ada dosa besar ada dosa kecil. Dalam dosa besar tu pula ada senarai dosa yang terbesar. Para sahabat mengatakan, "Bala ya Rasulullah." Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudiannya menyatakan, "Al-isyraku billah wa uququl walidain wa shahadatuz zhur." Nabi mengulang, "Wa shahadatuz zhur, wa shahadatuz zhur." Sambil Nabi bangun, Nabi duduk setelah Nabi bersandar. Sebelum tu Nabi bersandar, Nabi duduk wasyahadatuzzur sehingga kami sebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami sudah memahami mesej tersebut. Apa itu syahadatuzzur? Memberikan penyaksian palsu. Syekh Muhammad Al-Arifi dalam kitab Nihayatul Al Alam, pengakhiran bagi alam membicarakan tentang tanda-tanda kiamat, dia menyebutkan penyaksian bohong ini penyaksian dusta ni bukan hanya sekadar dalam mahkamah kadang-kadang orang dok bayang dalam mahkamah saksi bohong ya itu salah satu tetapi memberikan penyaksian palsu ni lebih luas daripada itu apabila kita berada dalam satu situasi orang percaya kat kita tapi kita bohong menyandarkan sesuatu yang orang tak kata maka kita juga kita juga telah termasuk dalam perkara itu kerana di dalam hadis yang dalam riwayat yang lain disebut wa zur", perkataan dusta. Perkataan dusta bukan penyaksian, lebih luah daripada penyaksian dusta. Semua perkataan-perkataan kita yang kita sandarkan pada orang sedangkan dia tak kata, ini termasuk dalam qauluzur di antara dosa besar. Di antara dosa yang terbesar di kalangan dosa besar. Oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, Islam memperkenalkan konsep disebut di dalam Al-Quran dan disebut di dalam hadis iaitulah konsep tabayyun ataupun tasabbut Allah Taala menyebutkan di dalam Al-Quran Ustaz Qarni baca tadi ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu wahai orang-orang yang beriman biasanya kalau dalam Al-Quran disebutkan dengan lafaz ataupun dimulakan dengan lafaz ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman kebiasaannya ayat selepas itu merupakan ayat yang penting kena dengar elok-elok sebab Allah Taala panggil orang yang beriman in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu bila orang fasik datang kepada kamu membawa berita apa saja berita fatabayyanu Hendaklah kamu semak. Apa itu semak? Apa itu tabayun? Dalam istilah ataupun kita kata dalam makna bahasa Arab, tabayun makna apa? Tabayun. Al-ilm ya'hsulu ba'da ghumud wal-tibas. Ilmu, hakikat yang terhasil setelah daripada kesamaran itu berlaku. Jadi bila berita sampai kat kita, kita kena ada konsep tabayun. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kafa bil mar'i kaziban ay yahdissu bikulli ma sami'. Cukuplah bagi salah seorang daripada kamu itu berdusta bila dia sampaikan semua benda yang dia dengar tanpa dia saring dan semak. Yang ni bukan hanya dalam bab hadis dalam semua bab. Kena ada konsep tabayyun, kena ada konsep tasabbut bahkan pada orang yang mengaku buat salah pun ada konsep tabayyun dalam hadis riwayat muslim seorang sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam bernama ma'is al-aslami tuan-tuan biasa dengar kisah ni pun yang mana dia datang jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya rasulullah tahir ni ya rasulullah bersihkanlah saya daripada dosa Bersihkan saya ya Allah, ya Rasulullah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wai hak. Irja. Nabi kata malang kamu ni, pergi balik. Fastaghfirillah wa tub ilaih. Istighfar pada Allah. Bertaubat pada Allah, pergi balik. Dia datang lagi. faraja ghaira ba'id. Dia datang lagi. Tak lama lepas tu dia datang. Empat kali. Nabi SAW tolak suruh dia balik. Bila empat kali dah datang nabi kata fima utahiruk. pada perkara apa yang aku nak bersihkan kamu ni dia kata minaz zina daripada dosa zina dalam keadaan dia dah menikah dia berzina hukumannya apa tuan-tuan hukumannya rejam sampai mati nabi sallallahu alaihi wasallam tanya para sahabat abi hijunun dia ni gila ke mungkin dia minum arak sahabat cek, gila pun tidak minum arak pun tidak mabuk pun tidak barulah dilaksanakan hukuman. Ini yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis. Orang yang mengaku bersalah pun Nabi tabayun lagi. Nabi suruh balik empat kali. Lepas lepas dia mengaku empat kali, empat kali mengaku. Nabi suruh sahabat semak balik dan semak balik. Dan para sahabat juga Kalau kita tengok dalam riwayat Ahmad Di sana ada kisah ada kaum datang kepada Umar Ibn Al-Khattab mengadu kepada Umar ada seorang perempuan berzina nak minta dilaksanakan hukuman tiba-tiba Ali bin Abi Talib datang Ali kata tak boleh laksanakan hukuman ni kepada kaum tu dah bawa dah nak laksanakan hukuman Ali bin Abi Talib ambil perempuan tu bawa pergi jumpa Umar Umar tanya kenapa Ali kata dia ni sebenarnya tak berapa nak betul. Dia ni gila. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Rufi'al qalam an thalathatin." Pena tu terangkat daripada tiga golongan. Anin naim hatta yastayqiz wa anis hatta yahtalim wa anil mubtala hatta yaqil. Pena tu terangkat tak dikira, tak dikira sebagai dosa daripada tiga golongan. Siapa dia? Yang pertama daripada orang yang tidur sehingga dia terjaga. Yang kedua daripada budak-budak sehingga dia dewasa. Yang ketiga daripada orang yang gila sehingga dia sedar diri. Sehingga dia berakal. Jadi kita berhadapan dengan situasi fitnah berleluasa. Reka cerita berleluasa. Maka kita tak ada ruang lain. Kita kena tabayun. Cuma orang tanya, tabayun tu macam mana? Ada orang kadang-kadang bila sampai tanggeng dia baru dia nak tabayun. Bila sampai tanggeng orang dia tak tabayun, dia tibayun. Dia tibai. Kita konsep kita mudah. Tabayun dalam semua perkara. Sebab dengan geng kita pun kita ada pertimbangan dosa dan pahala. Dengan musuh kita pun kita ada pertimbangan dosa dan pahala. Sebab itu ulama-ulama hadis tuan-tuan dan puan-puan mereka bersikap adil. Kalau tuan, -tuan buka sahih Bukhari, dalam sahih Bukhari itu ada perawi-perawi yang mempunyai kecenderungan dengan madhab-madhab ahli bid'ah. Ah. Ada sebahagiannya tasyayuk, ada sebahagiannya khariji daripada puak khawarij. Tapi yang tak ekstrim, yang tak bohong, mereka terima. Sebab nak tunjuk ahli sunnah wal jamaah, mereka tidak ekstrim dalam nak menerima sesuatu yang benar. Abu Dawud rahimahullah yang merupakan pengarang kitab Sunan menolak riwayat anak dia sendiri sebab anak dia ber, bersifat dengan sifat daif anak dia tak kuat ingatan anak dia sendiri dia tolak oleh kerana tu kita sebagai umat yang hidup di akhir zaman kena berhati-hati kena ada konsep tabayyun untuk berita-berita yang sampai. Sebab berita ni benda daruri. Kita kata berita ni benda yang kita dengar hari-hari. Orang tak boleh hidup tanpa berita. Dari sudut agama kita kena dengar berita. Imam Syafi'i kata, Allah Ta'ala wajibkan kita beriman dengan Nabi. Macam mana kita nak beriman dengan Nabi? Melalui khabar. Melalui berita yang sampai kat kita, melalui jalan hadis. Agama pun, kita kena pakai berita yang sahih. Apatah lagi urusan dunia. Kita pakai berita. Kan? Ilmu yang sampai kat kita. Selain daripada ilmu yang bersifat empirical yang kita nampak. Kita banyak juga mengambil ilmu daripada apa yang kita dengar. Maka, tata cara untuk berhadapan dengan situasi kata apa yang orang tak kata. First, kena cari sumber asal. Itu yang paling penting sekali. Yang diajar orang-orang yang belajar hadis ni, kita kena pergi kepada al-masadir al-asliyah. Cari sumber asal. Walaupun kita percaya kepada orang yang nukil tu, tapi itu tak memadai. Katalah tuan-tuan, tuan-tuan buka hadis 40. Imam Nawawi. Siapa berani kata Imam Nawawi ni jahat? Tak ada siapa kata. Imam Nawawi ni alim besar. Bahkan Syekh Ibn Usaimin kata, dia ni termasuk daripada kalangan wali-wali Tuhan yang istimewa. Sebab kitab yang dia tulis, jadi rujukan umat dan paling banyak diambil manfaat. Imam Nawawi ni Riyadhus Salihin orang ada kuliah kan. Imam apa Arba'in Nawawi orang dok kuliah kan. Al Majmu' menjadi rujukan hebat. Kan? Al Azkar menjadi amalan manusia. Jadi Imam Nawawi ni buku dia hebat. Tapi kalau dia nukil satu hadis, kita boleh tak ambil hadis dalam kitab Arba'in Nawawi, lepas tu kita pergi nukil tanpa kita rujuk serujukan yang asal lepas tu kita kata hadis ni riwayat Imam Nawawi dalam penulisan ilmiah tak diterima kerana Imam Nawawi tak riwayat dia hanya nukil kita kena cari sumber asal kalau Imam Nawawi nukil daripada Bukhari kita kena pergi sahih Bukhari sama juga dalam kes dalam kes hari ni kalau kita baca dalam Facebook dalam Twitter dalam Instagram satu berita Cari sumber asal. Kalau tak dapat sumber asal, cari sumber yang berkaliber. Baru-baru ni mufti kita. Kena juga. Saya tak tahulah, saya ingat. Antara apa agamawan yang paling banyak kena kami berdua lah. <laughs> Isu apa? Bon Odori. Tuan-tuan pernah dengar cerita Bon Odori ke? Ya? Bon Odori ni, Kan jadi polemik. Ada ada orang membenarkan, ada yang tak yang tak benarkan. Kan? Kami bincang dalam grup fatwa. Ni bestnya fatwa apa leh? Dalam grup WhatsApp pun kami boleh meeting. Sebab ada kadang-kadang grup WhatsApp yang pengurusi aja aktif. Ahli-ahli semua senyap. Kecuali kalau ajak makan. Baru dia akan tulis hadir. Ha. Tapi grup fatwa boleh aktif. Jadi mufti ajak berbincang. Ahli-ahli fatwa minta bincang. Kami bincang. Ada yang kata nampak macam nak okey, nak terima. Ada yang kata tak. Jadi perbincangan tu berlakulah. Jadi akhirnya mufti kita tulis statement dekat Facebook dia dua cadangan dia. First buang segala isi khurafat yang ada dalam bon odori tu buang semua upacara-upacara agama yang ada tinggalkan yang bersifat adat orang Jepun yang kedua tukar nama tukar daripada bon odori tukar bagi benda lain tapi tengok media pick up media nukil daripada mufti Perlis tapi letak tajuk mufti Perlis mencadangkan tukar nama Orang yang malas baca seperti tuan-tuan, kan? Tuan-tuan tak malas baca lah. Ini orang negeri lain lah. Orang yang malas baca isi kandungan, dia hanya baca tajuk, duk hentam tu dekat komen. Apa punya mufti? Tukar nama pun jadi isu ke? Padahal dia cadang buang elemen-elemen yang mengkufurkan tu. Yang tu dia tak, dia tak baca sebab tak masuk dalam tajuk. Sebab tu kalau saya tulis artikel pun, saya kena teruk. Sedangkan saya nukil pandangan ulama' hadith sah. Dia kata, Rora ni bukan main lagi. Macam dia pandai sangat. Asyik nak palsukan hadis. Sedangkan saya nukil daripada ulama' besar. Bukhari kata palsu. Ibnul Jauzi kata palsu. Ibn Iraq Kinani kata palsu. Dia tak baca yang tu. Sebab dia baca tajuk. Jadi ada orang nasihatkan saya. Ustaz, lepas ni tak payah tulis tajuk lah ustaz. Sebab dia orang baca tajuk je. Letak artikel tu, lepas tu kesimpulan. Bila letak kesimpulan, dia tak baca juga atas. Dia, letak kesimpul dia baca kesimpulannya. Lepas ni saya terfikir, mungkin tak letak tajuk, tak letak kesimpulan. Letak artikel penuh-penuh. baca -penuh. bacalah daripada awal sampai sudah. Pun ada yang komen, panjang sangatlah, boleh lukis tak? Punya pemalas orang kita ni. Jadi di zaman di akhir zaman ni yang banyak fitnah, tak ada ruang. Kena cari sumber asal, kena baca bagi penuh, jangan hanya berpada dengan headline. Wartawan kena beretika. Yang kena hentam ni kami yang kena kafirkan ni kami yang dikafirkan ni kami. Jadi nak letak tajuk fikir-fikirlah dosa dan pahala. Ya nak letak tajuk fikir-fikir dosa dan pahala juga. Kadang-kadang benda tu betul tapi dilaporkan separuh. Wah, ini bahaya. Ya? Dan yang yang ketiga buat perbandingan riwayat. Muqaranatul riwayat. Ya? Cari sumber sebanyak mungkin. Baca Malaysia kini baca FMT, Free Malaysia Today, kan? baca berita harian, baca metro, baca utusan, baca harakah, baca, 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 dan buat kesimpulan. Compare. Kerana mungkin ada sisi-sisi yang tak dilaporkan. Ini penting. Supaya kita tak salah anggap pada orang. Biar orang lain takwil tak apa. Jangan kita takwilun nas bima lam yakulu. Jangan kita pula menjadi penyebar menyandarkan sesuatu benda yang orang tak kata. Inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhum masuula. Kena ingat Allah Taala pesan, sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan jiwa semuanya akan di dipersoalkan nanti bila sampai di hari kiamat. Wallahu Taala a'lam bis Alhamdulillah selesai apa yang ingin disampaikan oleh al-Fadhil Dr. Ruzaimi. Beliau telah melakukan uh, lebih masa. Tapi tentu tuan-tuan tertanya-tanya kenapa saya tak potong. Tuan-tuan ha, kena tanya juga, tak boleh buat kesimpulan oleh kerana geng dia bagi cakap lebih. Saya tak boleh potonglah Dr. Riziemi cakap. Pasal beliau pengurusi masjid ni. Tuan rumah, takkan saya pergi rumah orang saya nak larang tuan rumah bercakap. Betul tak tuan-tuan? Ha, itu berita sebenar. Tapi saya tertarik dengan konsep tabayyun atau tasabbut yang Qur'an sebut oleh dan diulas oleh dua-dua panel tadi. Saya belik juga berita tadi ni. Dekat dengan tempat kita ni, kuala perlis. Kita boleh buat contoh kuala perlis ni. Tular, budak dimakan buaya. Heboh satu kuala perlis, budak kena makan dengan buaya. Lepas tu buaya tu pula gigit budak tu. Heret budak tu masuk dalam sungai. Oh ni kalau buat berita front page dia panggil muka depan. Rupa-rupanya cerita sebenar berita yang betul yang sahih yang muttafaqun alaihnya apa dia? Bukan buaya. Biawa. Timbalan ketua polis daerah Kangar dia kena buat pembetulan. Dia kata bukan buaya. Habis orang kuala perlis takut nak pergi masjid pasal ada buaya. Tu yang kurang sikit tu masjid malam ni. Pasal ada buaya. Bukan buaya, biawak. awak. Nampak tak tu? Dan itu satu contoh berita yang sensasi versus berita yang benar. Dan banyak lagi tajuk-tajuk. Dulu lagi dahsyat. Mufti tampar imam. Oh, tu berita panas tu. Tersebar sampai orang telefon. Betul ke mufti tampak orang? Mufti tampak nyamuk pun masuk suak kabar. Tambah kalau tampak orang. Takkanlah kita tak tahu. Ini kan? Jadi tuan-tuan hadirin mu'minin. Dalam soal ini sangat berat. Isu yang kita bincangkan. Ini bukan isu ringan. Saya juga tertarik dengan bila kita sambut hari wartawan ni. Kita tak lupa juga gerakan-gerakan yang besar dalam negara ini. Khususnya gerakan pembaharuan. Kalau tuan-tuan baca sejarah dimulakan oleh gerakan pembaharuan ni, gerakan kaum muda yang disebut dalam sejarah dimulakan oleh surat khabar. Surat khabar, majalah Al-Imam, majalah pengasuh. Nampak kesan dia hingga terbentuknya gerakan pembaharuan. Kita juga tak lupa tokoh-tokoh wartawan negara. Mereka sebahagiannya adalah pejuang ke kemerdekaan dan kemerdekaan ini salah satunya melalui berita yang ditulis. Sebab itu tuan-tuan kita sangat dekatlah dengan wartawan. Tuan-tuan kenal wartawan yang paling tuan-tuan kenal siapa dia? Saya tak tahu lagi ada tak ada. Karam Singh? Well, semua tahu. Tuan-tuan lebih kenal Karam Singh daripada Yahya bin Ma'in. Itu ya? Ha, kan? ha, itu Dan Karam Singh itu bila berita-berita dia memberi kesedaran kepada masyarakat. Dan ini antara perkara yang sangat penting bila kita bercakap tentang berita dan dunia wartawan. Saya balik kepada Ustaz Karni sikit. Ha. Uh. Baru ni kita COVID. COVID ni juga sebenarnya sangat berkait dengan berita. Macam-macam berita. Orang kena cucuk vaksin mati. Cucuk pagi petang mati. Betul tak? Betul. Ramai yang tak mau cucuk. Macam-macam berita kita dengar. Ada yang kena COVID jadi zombie. Ha, Covid ni kalau kita kalau kita baca berita, kalau kita baca berita, Covid ni macam zombie. Tu semua pasal duk tengok train tu Busan. Jadi takutlah, kan? Takut gigi orang takut berjalan Jadi orang takut Covid ni. Lama-lama dah dapat berita yang betul, kan? Barulah kita dah tak takut. Barulah orang berani pergi cucuk. Awal-awal dulu bukan semua nak pergi cucuk. Takut kita tengok dulu. Dia cucuk, dia jadi zombie ke tak? <laughs> Pasal apa? Pasal berita-berita karut ni lah. Berita-berita yang tak bertauliah ni. Daripada sumber mana-mana tu. Lepas tu sebarkan. Tadi saya nak sebut Ustaz Korni kata, kalau ada manfaat sebar. Kalau tak ada, buang macam tu. ya. Dalam Quran, Allah Ta'ala sebut kan? Dalam surah An-Nisa, Al Allah kata, ada orang yang bila dia dengar berita-berita yang tentang keamanan, ketakutan, dia cepat-cepat sebar. Quran kata jangan. Quran kata balik. Berita itu hendaklah dikembalikan kepada siapa? Allah dan Rasul dan pemerintah. Pemerintah. Jadi saya nak minta lah Ustaz Qarni tolong respon sikit tentang ayat ini supaya kita orang Islam ni beriman dengan ayat ini dan boleh beramal. Supaya lepas ni kalau mai penyakit apa ke apa kita ada stand yang jelas. Dipersilakan Ustaz Qarni dan saya bagilah masa yang seluas-luasnya. Kan? Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada al-Fadhil Ustaz Rizal terhadap soalan ini yang diajukan. Okey. Jadi seperti mana yang disebutkan tadi iaitu Allah Taala sebut dalam surah An-Nisa ayat yang ke-83. Kalau tuan-tuan buka mushaf, tuan-tuan akan tengok ayat tu dan kita kalau kita nak faham ayat tu kita kena tengok ayat sebelum dan juga ayat selepas. Kalau kita tengok, saya baca sikit pada tuan-tuan ayat tu kita buka surah An-Nisa ayat yang ke-83. Allah Ta'ala kata, وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ Apabila datang kepada mereka satu urusan ataupun satu berita yang mana berita itu jenisnya berita aman, keamanan. awil الْخَوْفِ Ataupun berita yang cemas. أَذَاعُوا بِهِ Mereka sampaikan. Semua mereka sampaikan. Berita panas, berita selamat, berita sedap dengar, tak sedap dengar, semua dia sampaikan. Allah Taala sebut, sambung lagi ayat tu. Walau radduhu ila rasul Sekiranya berita-berita ini disampaikan kepada Rasul selaku pemimpin di Madinah pada waktu itu sebab ayat ini turun fasa Madinah wa ila ulil amri minhum atau kepada ulul amri daripada kalangan mereka Ini merujuk pada kita Sebab kita hidup zaman sekarang ni tak ada rasul lah Kita hidup zaman sekarang ni kita ada ulul amri Pemerintah okay. Kemudian kata Allah Ta'ala La'alimahu alladhina yastambitunahu minhum Supaya berita itu boleh diistimbatkan oleh Rasul dan pemerintah Apa maksud diistimbatkan? Itu bahasa Arab Orang belajar fiqh, orang belajar syariah, student-student kuib yang ada, perkataan istimbat ni bukan perkataan yang asing. Istimbat ni proses. Bila mana kita dapat nas untuk keluarkan hukum, dia kena melalui satu proses nama dia istimbat hukum. Okay. Allah Ta'ala kata bila mana dengar berita, jangan sebar terus. Sampaikan kepada pihak berkuasa dulu. Pihak berkuasa dalam ayat ni rasul sebagai pemimpin tertinggi di Madinah selain pada itu Tuhan pun sebut ulil amri iaitu pemerintah pemerintah sekarang raja pemerintah sekarang wakil kepada raja menteri besarnya pihak-pihak berkuasa jabatan-jabatan departmen-departmen yang ada okay. jadi tugas pemimpin ini mereka harus memproses berita itu okay. saya nak cerita sikit sebab ayat ni dia kena ada hubung kait sebelum dan selepas okey Ayat ni cerita tentang siapa? Cerita tentang orang beriman semua ke? Tak. Cerita tentang perangai satu golongan yang ada di Madinah ni merujuk dalam tafsir yang banyak mereka sebut golongan ini ialah al-munafiqun, orang-orang munafik. Orang-orang munafik yang diketuai oleh Abdullah bin Ubay merujuk pada zaman Nabi ataupun pada zaman kita ni orang-orang yang ada sifat kemunafikan. Dia mungkinlah bukan munafik sama geng dengan Abdullah bin Ubay yang kena masuk neraka paling bawah tu. Tapi sifat munafik ni dia tak terlepas. Boleh kena pada mana-mana orang, pada mana-mana zaman. Okay. Jadi dalam ayat tu, Tuhan cerita perangai orang munafik ni, dengar aja berita, berita yang apa-apa saja. Dia akan sampaikan, Aza'ubih. Aza'ubih maknanya, dia udarakan berita tu. Dia live kan ha, dia masyurkan berita tu okay. jadi Allah Ta'ala sebut bukan macam tu cara dia cara dia ialah kamu kena sampaikan pada pihak berkuasa pihak berkuasa kena buat proses timbang balik berita tu betul ataupun tidak okay. contoh yang diberikan oleh Al-Fadil tuan murid ialah pada waktu masa kita dalam pandemik dulu sekarang dah endemik dah okay. kita tengok bagaimana ada waktu-waktu orang jadi cemas dengan berita tentang Covid ni. Orang jadi meluat pun ada. Orang jadi marah, orang jadi sedih, orang jadi takut. Tapi banyaknya berita takut lah. Daripada berita seronok bila mana kena Covid tu. Dalam masa dua tahun tu. Bila mana berita-berita itu tersebar, ada berita-berita palsu. Tuan-tuan tengok. Sebelum pada ni, kita tengok Rancangan-rancangan dalam televisyen ke, dalam radio ke, rancangan yang bersifat berita ni, berita lah. Buletin utama ke, apa-apa sajalah, nightline ke, apa-apa semua, buletin 130 ke. Dia jenis berita je. Tapi bila mana kena Covid ni, ada pula satu slot tambahan. Iaitu satu slot nak beritahu, apa berita palsu yang tersebar hari ni? Dulu tak ada pun. Dulu orang sebar, waktu zaman Covid ni, angka statistik Covid tu, entah daripada mana orang tu pandai edit dia bagi buat naik angka dia tu. Jadi berita ni susah kena bagi tahu oh ni berita palsu. Siap ada ancaman, siap kena fikir buat akta lagi penyebaran berita palsu ni. Nak kata apa? Bahayanya berita palsu ni dia boleh memberikan satu keadaan yang cemas kepada masyarakat. Okay. Jadi itu benda dan perkara yang kita boleh tengok bilamana berlaku pada waktu COVID dulu. Okay. Kalau kita ingat Mas 2020. Mas 2020 ni saya baru sebulan duduk di Perlis. Saya datang Februari, Mas 2020 baru dia nak berlaku isu Covid ni makin panas. Okay. Antara berita yang kita semua orang Perlis ni dengar ialah tentang isu penangguhan salat fardu Jumaat sebab kita Perlis first yang tangguh. Jadi banyaklah orang marah pada waktu tu. Macam-macam orang kata, macam-macam orang hina. Sebab orang baca, macam yang Doktor uh, Dr. Rozaimi sebut tadi, orang baca headline saja. Perlis menangguhkan salat Jumaat. Saya ingat lagi pada waktu tu kuliah Datuk Mufti, hari Khamis malam. Siang tu, Jumaat, malam tu juga dikeluarkan arahan. Okay. Sebab first keluarkan, jadi orang jadi kecoh. Tambah pula dengan negeri ni sudah sentiasa lekat dengan sentimen-sentimen yang tak elok. Sebab apa? Sebab orang yang terima sentimen dia ada sikap selesa dengan sentimen tu. Ini sikap buruk masyarakat kita. Dia terima sentimen, dia selesa dengan sentimen tu. Dia tak nak rasa diri nak sahkan sentimen tu. Saya orang luar tuan-tuan, saya bukan orang Perlis. Saya orang Terengganu. Family-family okay. Terengganu kalau datang Perlis ni dia ada satu sikap, uh, kalau subuh tak nak datang masjid. Dia nak semayang kat homestay. Saya kata pergi. Pergi semayang, tengok. Kat mana salah, kat mana tak betul. Akhirnya dia pergi, dia semayang. Dia kata, syok juga. aku punya cepat semayang sini. Itu yang dia nampak. Dia tak nampak yang yang lain yang kita nak bawa tu. Dia kata suka semayang pilih. Sebab apa? Ingat kena nak sebut. Baru tahu ini sunnah Nabi, ini pun pendapat mazhab tak? Cepat sikit. Kurang 15 minit pada semayang kat kampung. Ha, jadi nak buat apa-apa urusan cepat apalah, yang penting dia pergi. Okay. Cuma nak ceritanya ialah, dia sanggup sayangkan takut dia tu, sehingga dia tak nak pergi sahkan berita tu. Ini sikap buruk. Sebab tu kalau kita tengok, ini ialah satu benda yang berlaku pada kaum-kaum terdahulu. Bila mana Allah Ta'ala cerita tentang sikap kaum-kaum yang lawan Nabi. Kaum Ad ke, kaum Samud ke. Ini semua kaum-kaum yang degil. Lawan Nabi, lawan Rasul. Apa Tuhan sebut? Tuhan sebut mereka ni istahabbul ama. Suka jadi buta berbanding celik. Dia ada sikap sayang dengan jahil tu. Okey, sebab jahil tu tidak memberi apa-apa kesan. Sebab jahil, gaji pun jalan. Walaupun jahil. Sebab tu kita akan tengok yang cakap benda-benda yang tak betul, yang mengarut ni, yang duk bagi saya bawa berita ni kadang-kadang, ustaz-ustaz juga. Ya ustaz-ustaz ni di sisi mata masyarakat, dia bukan orang jahil. Walaupun dia tu jahil. Saya tak kata semua Ustaz. Cuma saya kata yang suka sebar berita ni. Sebab dia tak nak upgrade diri, jadi dia pun telah menjahilkan diri dia untuk bersahkan berita tu. Akhirnya dia secure. Dia rasa sedap. Dia rasa tak ada masalah. Sebab apa? Sebab waktu dia lontarkan maklumat yang tak betul tu, yang duduk bawah meja dia tu berangguk dan, Ya, yeah, ya, yeah, betul Ustaz. Betul, betul. Kami sokong. Betul, betul. Apa-apa saja kami akan sokong. Itu antara sebab dia rasa seronok dengan cakap macam tu. Sebab tu bila mana hentam, dia akan berlaku serangan. Dia akan berlaku ketegangan. Dan itu ialah tabiat orang yang bawa kebenaran. Itu ialah tabiat orang yang bawa kebenaran. Okay. Cuma balik pada ayat 83 surah An-Nisa tadi, Tuhan cerita perangai orang munafik ni, dengar cerita apa pun. Cerita aman ke, cerita kecemas ke, semua nak beritahu orang. Sebab apa? Sebab dia suka nak jadi orang yang first sampai ke benda tu. Sebab orang kita ni dia suka, orang kata apa, menjadi orang yang paling awal menyampaikan berita tu. Walaupun berita tu tak betul. Dan berita tu bila mana dia ada unsur sentimen, dia lagi suka. Sebab benda tu boleh menaikkan rate dia, rating dia. Contoh dia share satu benda, share dia tu orang share balik. Kalau Twitter orang retweet balik. Bila mana orang kata apa dia sebarkan satu benda maka orang pun akan bercakap. Orang pun akan sebarkan. Dan tabiat masyarakat kita ni memang macam tu. Sebab tu tuan-tuan tengok antara Facebook dengan Twitter ni Twitter lagi ramai orang minat walaupun yang dalam masjid ni yang beromo mungkin dia tak sibuk dengan benda tu. Sebab Twitter ni dia punya hantaran pendek-pendek. Sebab tu tuan-tuan tengok dekat kat raya baru ni orang ramai beli kereta beza. Sebab apa? Sebab ada satu orang tu promote beza. Pada hari tukang masak pun. Tuan-tuan tahu kan Twitter tu? Kereta beza paling elok. Last kali, Pro 2 pun naik harga. Seronok. Sebab ada orang buat kerja macam ni. Okay. Yang yang sekarang ni, orang duk share macam-macam. Benda-benda yang tak ada manfaat. Yang terbaru, saya ada dengar, saya ada tengok satu video. Ada satu orang, dia ni dikatakan pengamal perubatan Islam. Dalam video tu, dia ajukan satu soalan video tu ada dua dua muka muka dia dengan muka satu orang satu orang tu pun pengamal perubatan juga yang kawan ini dia tanya soalan saya nak tanya satu soalan antara telur ayam dengan telur itik mana yang lagi suci dia kata ni ilmu fik ni ilmu fikih ni maka kawan tu kawan tu pun banyak cerita temberang dia juga sebelum tu dia pun macam dah pelik ha, benda soalan ni dia pun bagi jawapan dia kata dua-dua halalah. Dia kata tak yang paling halal. Yang paling halal. Okay. Maka yang tu kata dia tak tahu. Tak apa, pilih lah. Telur ayam, telur itik mana lagi? Mana lagi suci? Kawan tu pun jawab telur itik. Tanya sebab. Sebab apa telur itik? Saya tak tahu sebab saya suruh pilih je. Ya. Tak tahu apa sebab. Maka kawan yang timbulkan soalan tu dia kata telur itik lagi suci. Sebab apa? Itik lepas pada dia bertelur, dia menyelam. Dia mandi wajib. Lepas tu dia naik balik. Kalau ayam dia bertelur dia bising sekampung dia tak mandi tak apa. Orang share, ramai orang share. Saya tengok ramai orang share. Ada yang share sebab nak troll. Itu bagus. Tapi saya ada tengok ada seorang share, alhamdulillah ini ilmu yang baru dan bermanfaat untuk saya. Kacau. <ias> Haiwan tak tertakluk mandi wajib pun. Yang kena mandi wajib ni orang aja. Okay. cuma nak kata manusia dia sangat suka benda yang yang pelik-pelik sebab dia rasa satu experience yang menarik bagi dia. Okay. Jadi ini ialah satu benda yang kita boleh tengok tabiat. Tabiat manusia dia suka berita yang instant, berita yang ringkas. Okay. Jadi dalam ayat 38 tu dalam ayat ke-83 tu maaf bila mana Allah Taala sebut pemerintah kena main peranan, maknanya ini ialah satu skop kerja yang perlu diletakkan kepada pemerintah pemerintah yang disebutkan situ ialah pemerintah tertinggi tapi takkanlah pemerintah tertinggi yang nak, nak pergi kutip cerita. Maknanya benda ni tertakluk kepada orang yang duduk di bidang kewartawananlah. Dialah yang kena buat kerja ni. Dialah yang kena saring benda ni supaya orang orang tak terfikir rupa-rupanya binatang pun kena mandi wajib. Okay. Jadi itu benda yang kita kena kita kena tahu dan kita kena sedar. Okay. Cuma yang menariknya kalau tuan-tuan buka, tuan-tuan puan-puan buka Quran, atas tu Ayat sebelum tu dia menarik sikit. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala kata, Afala yatadabbarun al-Quran. Kenapa kamu semua ni tidak tadabbur al-Quran? Walau kana min indi ghairillah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kalau Quran ni bukan daripada Tuhan yang benar, kamu akan dapati banyak pertembungan dalam Al-Quran. Maknanya apa? Maknanya, antara berita yang kita kena beri perhatian lebih banyak dalam hidup kita, ialah berita-berita yang Allah Ta'ala sedia dalam Al-Quran. Berita tentang hari kiamat. Berita tentang sifat-sifat orang munafik. Berita tentang benda-benda yang boleh tambah pahala. yang Berita-berita tentang syurga neraka. Ini berita-berita penting yang kita kena peringat hari-hari diri kita. Bila mana kita sibuk dengan berita ni, kita akan delay lah nak ambil berita-berita yang tak sepatutnya tu. Okay. Cuma nak katanya ialah, di situlah sebenarnya punca kepada gelongnya orang nak kepada berita yang tak betul. jadi kita sebagai manusia, sebagai komuniti muslim, kita kena kenal mana satu yang kena prioritikan dalam berita ni. Dan bila mana kita dengar satu berita, kita tak ambil mudah-mudah. Melainkan kita saring dulu, kita tapis dulu dan kita kenalkan ini ada ada manfaat tak? Saya tahu benda ni ada manfaat ataupun tidak. Contoh orang share berita, ilmu untuk mengesan di manakah tongkat Nabi Sulaiman. Penting atau tidak? Apa faedahnya kita nak cari tongkat Nabi Sulaiman? Kalau betul Nabi Sulaiman tu ada tongkat. Kalau betul lah. Ataupun ilmu macam mana nak cari tongkat Nabi Musa. Tak ada kepentingan. Sebab apa? Sebab Nabi Harun yang dekat dengan Nabi Musa pun dia tak peduli pun tongkat tu. Tonton baca Quran. Nabi Harun tak pernah pun menyatakan rasa iri hati terhadap Nabi Musa. Tak pernah dia duduk seorang-seorang dia kata, "Kenapa Tuhan bagi dekat Musa je tongkat ni? Bagi kat aku satu." Dahlah aku tolong dia. Dia tergagak-gagak nak cakap dekat Firaun. Tak bagi dah aku satu tongkat, satu mukjizat tak. Isunya bukan tu. Isunya ialah menjaga ketulenan agama. Isunya ialah menjaga keharmonian masyarakat daripada berita tu sendiri. Jadi macam yang kita sebut daripada awal tadi, pentingnya kita memberikan penjelasan yang jelas bila mana kita dengar satu berita dan kita beritahu benda yang betul. Wallahu alam saya serahkan kepada Al Fadil Ustaz Mak Riza sebagai moderator. Okey alhamdulillah selesai dua soalan untuk Al Fadil Ustaz Qarni. kita akan pergi kepada soalan yang terakhir untuk Dr. Rozaimi. tapi saya menariklah cerita tadi ni. Cerita itik mandi wajib. Ha, itik mandi wajib. Jadi kalau tuan-tuan nak lakukan surat khabar, itu antara headline yang menarik Kan? Forum malam ini berkisar tentang itik mandi wajib. Laku surat khabar, tak ada yang cetak lagi dah. Periode. <tellan> ha. Dia masalahnya, respon balik, dia, ok, tuan-tuan dia macam tu lah. Pengalaman Ustaz Korni, pengalaman Dr. Rozaimi dan semua yang terlibat dalam dunia wartawan, dunia dakwah ni saya ingat sama. Kalau kita betul sangat, straight to the point, mengajar ilmiah sangat, dia tak ada um. Macam tu juga berita. Kalau dia tulis artis tu kahwin dengan artis ni, tak ada value, tak ada nilai. Tapi kalau dia, berita ni dia kena pelik. Ha, macam tu juga ceramah. Ceramah ni dia kena cerita benda pelik-pelik. Jadi baru orang tertarik, baru ramai, baru penuh. Kalau dulu baru masuk lah kan. Ha, kena bayar duit kan. Ha, kena bayar duit nak dengar cerita. Jadi saya nak cerita kat. Nak minta Dr. Zaimi nasihat kepada para pendakwah dan wartawan. Kita tahu. Kalau kita. Orang utara kata kalau tomeh tu sakan sangat. Arak kata rempah baharat kan. Dia tambah rempah tu. Cerita tu jadi panas. kan. Ha, contoh macam tu kan. Uh, apa Artis yang baru kahwin demam rindu suami lama ke tandas. Ha, contoh-contoh contoh. Kan? Contoh. Ha, itu baru ni. Baca penceramah pun kalau dia cerita ayam halal, itik halal siapa nak dengar. Tapi kalau dia cerita saya pun nak buat modal juga tu. Itik mandi wajib. Saya ingat ramai orang panggil ceramah, kan? Ha, macam orang cerita kata apa? Dajjal dah keluar di Jepun. Dajjal dah keluar, doktor? Doktor tak tahu kan? Ha. Rupa-rupanya Atroman tu adalah jelmaan Dajjal. Ha, baru tahu. Jadi kalau kita ceramah forum kita malam ni bertajuk adakah Atroman Dajjal? Saya ingat sampai ke jalan raya orang parking kereta. Ini ini lumrah, ini realiti. Tapi oleh kerana kita ada etika, kita buatlah tajuk yang beretika. Jadi minta doktor bagi nasihat sikitlah. lah. Takat mana kita boleh bubuh ajinamoto tu. <guluh> Dia bersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Secara umumnya Khabar ini ada dua kategori Bila kita kata khabar Ataupun berita dia ada dua kategori Ada khabar yang bersifat dini Ada khabar yang bersifat duniawi ya, Dalam khabar dunia ni Atau sorry khabar dini Khabar agama ini Islam meletakkan Satu kriteria yang kita panggil sangat-sangat ketat yang kita telah huraikan tadi. Ya, iaitu mesti ada konsep tabayun, cek sanad, saring perawi. Ilmu ni dipanggil sebagai ilmu jarh wa ta'dil ta dan ilmu ilal. sehingga kan dalam nukilan Abdul Rahman bin Mahdi, seorang ulama hadis, dia mengatakan khislatan la yastaqimu fiha husnudh-dhann. Al-Qadha ataupun Al-Hukum wal hadis Dua benda Yang tak boleh, tak lurus padanya Untuk bersangka baik Yang pertama Al-Qadha, hukum mahkamah Orang datang mengadu, kita tak boleh kata Hang Sangka baik, sudahlah dengan suami Padahal dia mengadu suami dia duk Apa? Duk pukul dia, hakim kena ambil lah. kes tu tak boleh kata, dia takkan kot Dia orang baik, cuba cek balik, betul ke dia tumbuk tak boleh. Dia kena ambil kes tu kena siasat betul-betul. Pertama. -betul. Yang kedua berkenaan dengan hadis. Dan hadis ni pula bukanlah kata semua yang tak sahih tu ditolak. Ada juga yang diambil pengajaran daripadanya iaitu hadis dhaif ringan dalam bab-bab yang tertentu. Antaranya bab uh, yang kita panggil sebagai uh, at-targhib wa tarhib uh, untuk motivasi beramal Amalan tu telah ada dalam hadis sahih. Cuma datang hadis doa ifringan bagi tahu kelebihan untuk beramal. Diterima sebagai galakan. Sebab dia la yang tabik alaihi hukum, kata orang Arab. Yang mana khabar-khabar seperti ini, yang belum confirm ia sahih daripada Nabi SAW, selagi mana ia belum confirm. Maka, kita boleh guna dengan syarat dalam bab galakan beramal ataupun ancaman kalau buat benda-benda yang telah haram dalam syarak maksudnya dia tak ada hukum baru hanya sekadar galakkan dan juga ancaman bagi amalan-amalan tertentu yang telah ada itu yang belum confirm sahih lah. tapi eh, belum confirm sahih pun ada disiplin yang ketat kalau benda tu confirm palsu confirm bohong lagilah tak boleh sebar kan lagilah tak boleh sebar sebab itu dia ada hukum yang kesan-kesan yang buruk kalau kita tak ada disiplin sebab itu Syekh Abdul Rahman As-Sa'di dalam tafsir dia ketika mana dia hurai ayat Quran yang kita baca tadi dalam surah Hujurat tadi Syekh Abdul Rahman As-Sa'di kata di antara bahaya yang besar apabila kita hanya percaya satu-satu berita tanpa semak sehingga kita bertindak atas khabar yang tidak benar ataupun atas khabar yang tidak tepat sehingga kita bersangka buruk pada orang maki hamun orang yang ni bahaya jadi bila kita tengok pada riwayat-riwayat yang berkaitan dengan agama ni ada disiplin yang yang ketat kita kena kita kena kita kena orang kata apa ikatkan diri dengan dia. Ya sehingga kan tambahan-tambahan lafaz dalam hadis pun ulama ada bahas panjang kan yang kita panggil sebagai ziyadatus siqat. Walaupun yang menambah cerita tu perawi yang dipercayai tapi kalau dia seorang-seorang je tambah ulama tak terima secara mutlak kena semak lagi seperti mana ulama berbeza pendapat dalam nak menerima tambahan lafaz daripada Imam Malik. Imam Malik ni kehebatlah. Kan? Idza zukira al ulama fa Malikun najm. Kalau disebutkan ulama maka Imam Malik tu seumpama bintang dari sudut ketinggian kedudukannya. Ha, dari sudut menunjuk jalan kepada musafir. Ha, bintang kan petunjuk jalan bila gelap. Maka Imam Malik itu seolah-olah bintang yang menunjuk jalan pada manusia. Jalan agama bagi orang yang tak reti. dari sudut hukum hakam agama. Balik pada isu kita. Wartawan ni dia menyebarkan berita. kita kata, mungkin hari ini wartawan sedih sikit. Dia kata, buat forum hari wartawan tapi asyik hentam kami saja. Tak, ini bukan hentam. Ini sebagai peringatan. Sebab kita ni pun semua wartawan belaka ni. Semua ada Facebook belaka ni. Bukan hanya untuk wartawan. Tapi sebenarnya wartawan ni dia ada peranan dalam membangunkan negara. Jadi sebab tu Ustaz Mat tersebut tadi, banyak juga sebenarnya, bukan banyak juga, banyak sungguh jasa-jasa ya. wartawan ni memberikan ruang pada pada orang yang layak untuk membela diri. apa ni kita panggil, menukilkan berita dua-dua pihak. Jadi benda-benda ni kita kena puji lah. Tapi, masuk bab spice up the issue ataupun the story kan kadang-kadang wartawan ni terikat juga dengan KPI kan dia kena buat berita yang orang nak baca kan kalau sekadar tulis berita kita panggil tanpa ada tajuk yang sensasi mungkin orang tak dengar kan orang tak baca jadi dia kena letak benda-benda yang bersifat sensasi jadi sejauh mana ia dibenarkan ia dibenarkan selagi mana tidak ada unsur pembohongan di dalam dia. Jangan bohong. Jangan ada pembohongan. Sebab bohong ni benda yang tak boleh. Melawak pun tak boleh bohong. Melawak kena cakap benda betul-betul. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan sampai berita sensasi itu, tajuk yang kita buat tu hanya sekadar melaporkan berita sehingga orang boleh terkeliru atau salah faham. Kerana ia terlibat dengan hukum berita dunia yang tak ada kaitan dengan hukum Nabi sallallahu alaihi wasallam benarkan untuk kita dengar. Seperti mana kisah Israiliyat. Nabi SAW kata Wahadisu kitabi wa hadisu an ahli alkitab wala haraj. Boleh cerita. Cerita Israiliyat, cerita orang dulu-dulu. Selagi mana tak bercanggah dengan Quran dan sunnah, boleh dengar. Tapi kalau ia melibatkan hukum, dengar sampai orang bertindak, maki orang lain, sehingga kan orang yang dilaporkan dalam berita tu jadi medan untuk orang lain kecam dia tertekan pula dia ha, maka kita bertanggungjawab oleh kerana tu bila kita nak spice up story nak sensasikan berita jangan sampai ada pihak yang dizalimi jangan sampai menukilkan cerita tak lengkap jangan sampai menyebarkan perkara yang bohong ya ini bahaya sebab tu kalau kita tengok dalam sirah pun ada kisah-kisah yang dipanaskan, yang disensasikan. Umpamanya ada dalam riwayat sirah orang menyebarkan berita kononnya puak musyrikin Quraisy telah masuk Islam. Jadi orang yang di Habsyah tu dengar, dia orang balik ke Mekah. Sampai balik ke Mekah kerana beranggapan berita tu benar. Rupanya berita tu tak betul. Maka sebahagian balik-balik ke Habsyah, sebahagian duduk di Madinah eh, di di Mekah dan ada yang terkena siksaan pun. Jadi ada yang teranaya dengan berita sensasi yang bohong. Cerita sensasi lah. Bila Quraisy masuk Islam, berita tu betul ke tak betul? Memang sebahagian Quraisy masuk Islam. Tapi bukan semua. Disensasikan seolah-olah macam majoriti Quraisy telah menerima Islam. Menyebabkan orang ada yang dizalimi. Ada yang sampai membazir. Kerana terpaksa mengeluarkan belanja untuk musafir. Umpamanya, dalam peperangan Uhud, bila terbunuhnya Mus'ab bin Umair, orang sebarkan berita kononnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah mati sedangkan Nabi hanya tercedera ada sebahagian daripada orang Islam yang down maka ia membahayakan saf orang Islam jadi sebab itu mensensasikan berita ini dibenarkan tapi hanya dalam luang lingkup yang sangat-sangat kecil untuk menjadikan orang berminat nak baca tapi jangan sampai menzalimi orang lain jangan menyembunyikan kebenaran sehingga menyebarkan sebahagian separuh benar dan jangan terlibat dalam pembohongan wallahu taala alam bisawab okey alhamdulillah dengan terjawabnya jawapan tadi persoalan tadi berakhirlah forum kita pada malam ini sebelum saya menyerahkan kembali kepada pengerusi saya ingin mengingatkan hadirin dan hadirat satu berita yang sangat panas kejadian yang sangat dahsyat yang bakal berlaku dan tuan-tuan diminta bertenang dan beri perhatian dan bersedia-sedia dengan apa sahaja kemungkinan yang akan berlaku dan sebarang pengumuman yang akan saya umumkan. 17 dan 18 19 di Masjid Alwi Kanga akan diadakan perkampungan sunnah tiga hari tiga malam. Jadi saya mengingatkan tuan-tuan semua dijemput hadir beramai-ramai ke Masjid Alwi Kanga 17, 18, 19. Itu berita dia. Ha? Jumaat, Sabtu, Ahad ni. Tuan, tuan tengok macam penting memang pentinglah perkampungan sunnah. Ha? majlis menuntut ilmu. Ampun tuanku Patik uh, sekali lagi menjunjung kasih di atas limpah perkenan tuanku untuk memperkenankan Patik mengadakan forum pada malam ini. Patik mohon ampun sekiranya ada tersalah kasar, tersilap bahasa sepanjang patik mengendalikan forum ini bersama dua orang ahli panel. Menjunjung kasih tuanku di atas kesudian tuanku mengikuti dari awal hinggalah akhir. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya serahkan balik kepada Fadhil Ustaz Nazim.